dengan RM50 ni kita nak masuk cepat lah, lapar sangat, tolong cepat kita belanja RM50 eh, kapal sarambatan kalau kita cepat. Kecil-kecil. Datang pasar Ramadan kena support kawan dulu. Bajet kita 50 kan? Dah tolak RM8 eh. Bagi 3 lah bang. Ayam goreng. RM2. Kita ambil 3. Ha? Ini dah bang. Kita kena saja. Kau terus saja. So dalam RM5 dah RM6. I am free, yo! So, terus saja. Ini ya, member lama saya. Kita betul-betul nakal. Masih sekolah rendah. Kaya, Paul. Makan ni boleh jadi kaya tak? Sikit lah. Kita dah belajar RM5 dah. Ini nama dia Nasrul. Dia famous dulu jual durian. Okey. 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 Ada lagi RM31. Tak tahu macam mana nak habiskan. Tak apa. Kita masuk dalam balik, kita habiskan. Okey. Apa tak jawab pun berapa kita dah belanja? Baki 31. So dah matematik fail, tak apa. Matematik fail gila. Kita beli nasi lemak. Tinggal satu je. Okay, kita belanja 9 eh. Ni 20. Nasi lemak telur rebus 2, so RM6. Yes. Tengok. Ha? Ya kak? Saya dari sana ke sini kak? Tahu. Ini jual apa kak? Tahu tak? Tahu tak. Yang abang kena ada banyak. Kita try sop tarik kak. Berapa kak? Di tengah. Nah, ni berapa kak? RM4. Ha, ni satu. Ni berapa bang? RM4. Bang, jus tembikai satu bang. Tak ada gula lah bang. Tak ada? Gula dah habis. Ada gula bang? Ada pun laici je. Laici ya? Hidup saya masam bang, saya nak manis. Tengok, asisten saya pegang semua barang. Ya. Nah, sila habiskan duit ni. Oh. Ini sebenarnya you punya duit gaji. Apa bang, saya belanja. Abang belanja eh? Belanja. Oh, thank you bang eh. Oh, thank you bang eh. Thank you bos. Yeah. Ada lagi baki 6, 7, 80 ringgit. Hanya RM8 dari pada RM50. Okay, yang ni item bikin ini free. Disebabkan kami ni maklumlah famous. Selamat berbuka puasa kepada semua orang. Sekarang perut saya rasa macam nak mampu. Dia tengah ketuk pintu. Dia tengah ketuk pintu. Dah boleh tahan lapar. Nanti dah buka puasa kita makan eh. Okay. Go terus saja.